PN yakin mampu terajui negara lebih baik untuk betulkan isu rakyat. Amanah Selangor sifatkan gesaan PAS minta pengundi tukar alamat sebagai tindakan terdesak. SPRM tahan pengurup wang berhubung kes rasuah dan penggubahan wang haram Ismail Sabri. RUU Akta Pendidikan akan beri tumpuan kepada advokasi dan kesedaran. Peguam beritahu saksi pendawaan ditekan semasa siasatan berkait kes Syed Saddiq. Dan Kabinet Setuju Terma dan Syarat Ocean Infinity kesan bangkai pesawat MH370. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nakstar Malaysia. Pengerusi Perikatan Nasional PN, Muhyiddin Yassin meluahkan keyakinan parti itu mampu menerajui negara lebih baik untuk membetulkan isu asas rakyat berbanding kerajaan perpaduan. Katanya, sebarang perubahan kerajaan perlu melalui proses demokrasi. Muhyiddin berkata, hasrat menjadi kerajaan menanti di Putrajaya bukan sekadar omong kosong mengambil kira kemampuan gabungan itu menempuh pandemik COVID-19. Dia berkata, walaupun tiada rujukan menguruskan wabak berkenaan, kerajaan gabungan itu berjaya mentadbir dengan baik lalu keluar daripada pandemik. Katanya, sehingga hari ini orang ramai yang ditemuinya masih mengucapkan penghargaan atas inisiatif diperkenalkan kerajaan PN seperti moratorium pinjaman dan pengeluaran wang Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP Gesaan supaya pengundi menukar alamat disifatkan sebagai tindakan terdesak bagi meraih sokongan dalam pilihan raya akan datang Timbalan Pengerusi Amanah Selangor Azli Yusof berkata, ia jelas menunjukkan bahawa parti tersebut tidak yakin dengan sokongan rakyat di Selangor dan terpaksa bergantung kepada strategi luar biasa bagi meningkatkan peluang mereka. Katanya dalam satu kenyataan, ia membuktikan bahawa mereka sedar sokongan terhadap PN semakin merosot. Beliau juga menegaskan bahawa taktik PAS yang berasaskan sentimen agama dan kaum semakin tidak berkesan kerana rakyat lebih memilih kepimpinan yang stabil dan progresif. Katanya, rakyat sudah bosan dengan retorik Islam terancam dan Melayu terpinggir yang hanya dimainkan sebagai propaganda pilihan raya. Hakikatnya, pentadbiran PN di negeri yang mereka kuasai tidak membawa perubahan besar, malah banyak bergantung kepada bantuan kerajaan persekutuan. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM pada Rabu menahan seorang pengurup wang berhubung kes rasuah dan pengubahan wang haram yang membabitkan bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Ketua, -ketua Pesuruh Jayanya, Tan Sri Azam Baki ketika dihubungi berkata, suspek direman selama dua hari bagi membantu siasatan namun dilepaskan selepas mengadu sakit jantung. Beliau berkata, suspek kemudian dirujuk kepada doktor dan disahkan mengalami masalah jantung tersumbat sebelum dilepaskan bagi menerima rawatan lanjut. Dalam pada itu, Azam berkata proses merakam keterangan Ismail Sabri mungkin akan mengambil beberapa sesi lagi sebelum selesai. Ketika ditanya mengenai kemungkinan pendakwaan, beliau berkata masih ada beberapa individu lain yang perlu dipanggil untuk dirakam keterangannya. Sumber SPM mengesahkan bahawa proses merakam keterangan Ismail Sabri akan disambung pada pagi ini. Menteri Pendidikan Fadlina Sidik berkata, rang undang-undang RUU bagi meminda Akta Pendidikan 1996 Akta 550 yang mewajibkan pendidikan hingga ke peringkat sekolah menengah akan memberi tumpuan kepada advokasi dan kesedaran bagi memastikan kehadiran pelajar ke sekolah. Sehubungan itu, beliau berkata, sebarang tindakan undang-undang terhadap ibu bapa yang gagal ataupun cuai menghantar anak ke sekolah hanya akan digunakan sebagai langkah terakhir. Padlina berkata, menerusi RUU yang akan dibentangkan kepada mesyuarat kedua penggal keempat Parlimen ke-15, 28 Julai hingga 12 Ogos, kerajaan memastikan segala kemudahan pendidikan, akses dan bantuan yang diperlukan disediakan terlebih dahulu Sementara advokasi serta tanggungjawab bersama antara kerajaan, komuniti dan ibu bapa diperkukuh. AGC sebelum ini dilaporkan berkata pihaknya sedang menyemak draft RUU untuk mewajibkan pendidikan daripada peringkat rendah hingga menengah dalam usaha memastikan setiap kanak-kanak warga negara Malaysia mendapat akses pendidikan yang berkualiti tanpa mengira kepelbagaian latar belakang. Lanjutan pendidikan wajib kepada 11 tahun persekolahan itu juga bagi memastikan murid menamatkan pendidikan menengah dengan kelayakan minimum sijil pelajaran Malaysia SPM atau kelayakan dalam bidang teknikal dan vokasional yang diiktiraf kerajaan. Menurut Fadlina, inisiatif seperti program ziarah Cakna yang melibatkan sekolah dan komuniti setempat telah membantu mengenal pasti pelajar yang tercicir daripada sistem persekolahan. Pembelaan kepada Said Saddiq Said Abdul Rahman berhujah di Mahkamah Raiwan pada Rabu bahawa Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang mengadili kes dihadapi Ahli Parlimen Muar itu melakukan satu salah arah teruk kerana tidak mengambil kira bahawa saksi pendawaan memberi keterangan dalam keadaan tertekan. Peguam Hisham Ketotek yang mewakili Said Saddiq selaku perayu berkata demikian ketika Raiwan bagi mengetepikan sabitan bersalah serta hukuman penjara tujuh tahun, dua sebatan dan denda sepuluh juta atas empat kesalahan berkaitan dana armada. Hisham berkata saksi pendawaan ke-13 SP13 bekas penolong bendahari armada Rafiq Hakim Razali berada dalam tekanan yang teruk sewaktu ditahan reman oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Menurutnya, perkara itu boleh memberi kesimpulan bahawa Rafiq yang juga saksi utama kes mereka reka keterangan ketika ditahan reman oleh SPRM. Pada 9 November 2023, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Azhar Abdul Hamid menjatuhkan hukuman penjara 7 tahun dan 2 sebatan serta denda 10 juta selepas mendapati ahli politik itu bersalah atas empat pertuduhan melakukan pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang berkaitan dana armada. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook berkata, terma dan syarat dikemukakan syarikat Ocean Infinity United Kingdom bagi mengesan bangkai pesawat MH370 di kawasan selatan Lautan Hindi dipersetujui Kabinet. Difahamkan dengan kelulusan itu, Kementerian Pengangkutan akan mewakili kerajaan untuk menandatangani perjanjian pencarian dengan syarikat Ocean Infinity. Keputusan Jemaah Menteri itu membolehkan operasi pencarian dasar laut dimulakan bagi mengesan bangkai pesawat MH370 di satu lokasi baharu yang dianggarkan seluas 15000 km persegi di selatan Lautan Hindi berdasarkan prinsip no find no fee. Ujar Anthony, berdasarkan prinsip tersebut, kerajaan Malaysia tidak perlu mengeluarkan sebarang bayaran kepada syarikat itu sekiranya tiada sebarang bangkai pesawat yang ditemui. Kata Anthony, kerajaan komited meneruskan operasi pencarian dan memberikan penutup kepada keluarga waris penumpang pesawat MH370. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nasdaq News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nasdaq Malaysia dan subscribe YouTube Nasdaq TV. Nasib Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.